kes jangkitan baru COVID-19 dalam negara kekal pada paras melebihi 20,000 kes dengan 20,889 kes dicatatkan dalam tempoh 24 jam yang lalu. Jumlah lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula 8 Ogos hingga 21 Ogos ini melibatkan 10 lokaliti di Perak, 4 di Pahang dan 3 di Sabah. Kerajaan akan menambah 100 buah ambulans di bawah program Greater Klang Valley dengan mengubah suai van pelancongan untuk kegunaan pesakit COVID-19, ujar Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.